Tahukah anda bahawa PRN Melaka telah dianggarkan memakan belanja sekitar 46 juta ringgit Malaysia, manakala PRN Johor yang bakal diadakan dianggarkan memakan belanja sebanyak 150 juta ringgit Malaysia. 196 juta ringgit daripada kedua-dua PRN ini sekiranya diagih-agihkan kepada rakyat Malaysia atau sebahagian rakyat Malaysia dengan katakan RM5,000 seorang, ianya mampu diagih-agihkan kepada seramai 39,200 orang. Manakala sekiranya penerima itu diberikan RM10,000, yang akan dapat dimanfaatkan adalah kepada seramai 19,600 orang. Inilah jumlahnya yang tidak sedikit. Namun, apabila harga barang semakin naik, rakyat semakin tertekan dan ada suara-suara yang minta pengeluaran KWSP sebanyak RM10,000, walaupun ia mampu merisikokan masa depan rakyat Malaysia, ianya telah pun dihalang. Manakala, apabila berlakunya PRN Melaka dan Johor dibubarkan oleh Kerajaan UMNO dan Barisan Nasional, mereka tidak teragak-agak untuk membelanjakan sebanyak 196 juta ringgit Malaysia. Dan itulah UMNO dan Barisan Nasional yang tidak pernah berubah dan hanya berfikir tentang tembuluk dan ketamakan kuasa mereka semata-mata. Namun, mereka meletakkan alasan kestabilan politik. Walaupun merekalah juga yang berada di dalam kerajaan persekutuan pada hari ini dan mereka jugalah yang berada di kerajaan negeri Melaka dahulu dan kerajaan Johor sebelum mana ianya dibubarkan. Maka, sedarlah kita bahawa ini semua adalah drama politik dan wayang UMNO dan Barisan Nasional.